Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul uqdatan min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma fakkihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma alhimna marashid umurina wa a'idna min shururi anfusina birahmatika ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua. Salam pertemuan dalam pertemuan Hayati Quran. Dan pada pagi ini kita nak membicarakan muka surat 144 daripada surah yang ke-6 Al-An'am, bermula daripada ayat 129. Ahlan kepada sahabat-sahabat Kak Jamalia Manab, Safia Sapian, Fauzia Arsyad, Serina Rahman, Rin Khairil, Virta Delima dan juga sahabat-sahabat yang lain. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang memberi salam. Terima kasih kepada semua yang mendoakan. Pada siri kali ini, sebelum kita bermula, apa kata sama-sama kita perbetulkan dahulu niat kita. Moga-moga pertemuan kita adalah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'ai ila al-huda wa dalalati ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbih wa thawabih. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Ahlan kepada semua. Mohon jasa baik yang baru join untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk tag rakan-rakan dan juga bantu untuk sebarluaskan. Hari ini kita telah tiba pada muka surat yang ke-144 daripada surah yang ke-6, surah Al-An'am, bermula ayat yang ke-129. Namun sebelum bermula, kita akan lihat dahulu yang mana ayat sebelumnya kerana ianya ada kaitan. Maka pada ayat yang ke-128 kita nampak bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala sedang memberi gambaran tentang keadaan yang berlaku di hari kebangkitan kelak. Firman Allah, kalau kita lihat balik ayat 128, wa yauma yahsyuruhum jami'a, dan ingatlah pada hari yahsyuru, Allah akan mengumpulkan hum, mereka, jami'a, secara keseluruhannya, kesemuanya. Maka pada waktu itu Allah akan berfirman dan akan mengherdik kepada orang-orang yang melakukan, makhluk-makhluk yang melakukan pada waktu itu kesalahan dan pada waktu itu mereka mensyirikkan Allah. Antaranya adalah jin. Firman Allah, ya ma'syaral jin, wahai kelompok, wahai golongan al-jin, qad istakthartum, qad, sungguh, istakthartum, kamu telah banyak menyesatkan daripada manusia, minal ins. Maka pada waktu itu manusia daripada kalangan yang telah disesatkan oleh jin, pada waktu itu mereka mengakui penyesalan mereka. Perkataan berikut pada ayat 128 ini adalah gambaran daripada penyesalan mereka. Maka pada waktu itu firman Allah, waqala, dan berkatalah, awliya'uhum, teman-teman mereka daripada kalangan manusia yang telah disesatkan. Apakah mereka akan berkata? Rabbana, wahai Tuhan kami, istamta'a, telah saling mendapat manfaat, telah saling mendapat kenikmatan, ba'duna, sebahagian kami, bi ba'din, dengan sebahagian yang lain.
Lalu ayat ini bukanlah pada waktu itu berbangga, tidak. Tetapi gambaran ini sebenarnya dalam bentuk penyesalan. Ya betul ya Allah, kami ini dekat dunia dulu telah saling sesat menyesatkan antara satu sama lain. Saling mendapat manfaat di antara satu sama lain. Apakah manfaat yang jin dapat daripada manusia? Apakah manfaat yang manusia dapat daripada jin? Itu kita telah kongsikan pada siri yang lalu. Maka ini penyesalan yang pada waktu itu manusia zahirkan. Firman Allah Subhanahu wa taala pada perkataan berikutnya, wa balaghna, dan kami telah sampai. Ini juga penyesalan kedua. Maksudnya dulu ya Allah, kami ni saling tolong menolong antara satu sama lain dalam kesesatan. Bahkan waktu yang engkau bagi, kami tak gunakan sebaik mungkin ya Allah, sehingga keadaan kami menjadi begini. Itulah penyesalan yang dizahirkan oleh manusia. Namun penyesalan pada waktu itu adalah terlewat. Penyesalan pada waktu itu adalah terlambat. Penyesalan pada waktu itu adalah tidak bermanfaat. Tahassur yang kedua, penyesalan yang kedua, firman Allah Subhanahu wa taala, wa balaghna, dan kami telah sampai, ajalana, kepada waktu kami, allazi, waktu yang, ajalta, engkau telah tetapkan, lana, untuk kami, iaitu kematian. Ya Allah, kat dunia dulu kami dalam kesesatan saling bersama, dan engkau telah bagi kepada kami waktu yang banyak, masa yang banyak. Lalu sampailah ke penghujung waktu kami, itulah keadaan kami. Maka ini dua penyesalan yang dizahirkan oleh orang-orang yang melakukan maksiat ini, oleh orang-orang yang melakukan syirik ini, oleh orang-orang yang pada waktu itu tidak bertaubat daripada dosa-dosanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu pada waktu itu dia mengaku, ya, dekat dunia mereka saling tolong-menolong dalam kesesatan. Dan yang kedua, mereka tidak menghargai masa yang diberikan. Apa pengajaran yang kita boleh dapat? Pengajaran yang kita boleh dapat adalah manusia itu dalam melakukan maksiat, dia memerlukan pada waktu itu kepada suasana dan sahabat. Keadaan sekelilingnya, sama ada sahabat itu dalam bentuk manusia ataupun sahabat itu dalam dia mendengar bisikan daripada syaitan dan sebagainya. Pada waktu itu dia perlu. Jarang manusia itu tiba-tiba menjadi jahat. Yang mengubah dia kerana manusia itu dilahirkan atas fitrah. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, sabda Nabi. Setiap manusia dilahirkan atas fitrah. Yang pada waktu itu yang mencorakkan dia menjadi tak baik, sama ada ibu bapanya, seperti mana dalam sabdaan Nabi, sama ada suasana yang dipilih untuk berada pada suasana itu, sama ada teman yang dipilih untuk bergaul, sama ada teman secara fizikal berjumpa ataupun pada waktu itu bertemu, ataupun teman yang lebih bahaya, teman di media sosial, siapa yang dia follow, siapa yang dia ikut, siapa yang dia like, siapa yang dia share, siapa yang dia kerap tengok dan bersama, bacaan dia, penulisan mereka, video mereka, maka itu semua meninggalkan kesan. Lalu daripada perkataan, pengakuan, penyesalan yang dizahirkan oleh orang-orang yang bersalah daripada kalangan manusia, bila mereka berkata, Rabbana istamta'a ba'duna bi-ba', kami ada manfaat antara satu sama lain ya Allah. Bukanlah maksudnya mereka berbangga, sama sekali tidak. Sebab itu dalam tafsir Al-Wasit disebut tahassuran. Mereka katakan ini dalam bentuk penyesalan. Tapi apa pengajaran yang kita boleh ambil dan kita boleh bawa dalam kehidupan? Pengajaran dia adalah manusia pada waktu itu dia akan ambil kesan daripada keadaan sekelilingnya. Suasana yang dipilih, sahabat yang dia pilih, keadaan yang dia pilih. Lalu sebab itu, orang-orang yang beriman, ketika mana kita dah baca dalam beberapa ayat, bila ada orang contohnya mengumpat ataupun bercakap buruk, jangan bersama dengan mereka. Fala taq'udu ma'ahum, jangan bersama dengan mereka. Kerana semua itu akan meninggalkan kesan. Kerana perkataan adalah lebih meninggalkan kesan daripada bilah pedang, ketajamannya, kesannya pada hati. Maka sebab itu, kita kena berhati-hati. Lalu daripada sini pengajarannya adalah
maksiat itu berlaku, dosa itu berlaku adalah kerana mungkin ibu bapa yang membentuk manusia itu, kerana mereka sendiri tidak menjaga akan perbuatan maksiat mereka yang mereka lakukan di hadapan anak-anak mereka. Yang kedua, suasana yang manusia itu pilih untuk berada. Yang ketiga, sahabat dan teman, sama ada fizikal ataupun melalui platform media sosial dan sebagainya, itu yang akan menjadikan manusia mudah terpengaruh, dekat untuk melakukan maksiat dan dosa. Yang kedua, bagaimana daripada penyesalan orang-orang yang bersalah di hadapan Allah kelak. وَبَلَغْنَا أَجَلَنَا الَّذِي أَجَّلْتَ لَنَا, sampai kesudah kami tidak mengambil manfaat daripada waktu yang dikau berikan. Maka sebab itu menghargai waktu pada melakukan ketaatan kepada Allah sebenarnya adalah sangat penting. Kita akan baca sebentar nanti jam 10 jika Allah izinkan, tentang bagaimana Imam Ghazali menyebut bahawa waktu dan umur adalah benda yang paling bernilai daripada segala-galanya. Lebih bernilai daripada emas, lebih bernilai daripada permata adalah waktu dan masa. Kenapa? Sebab waktu yang berlalu kita takkan boleh beli lagi. Walaupun saat itu, walaupun minit itu, walaupun jam itu, walaupun hari itu, kita takkan boleh beli kembali. Ianya adalah sangat mahal. Dan ianya adalah pada waktu itu modal untuk perniagaan dunia kita. Daripada sudut untungnya adalah pahala, ruginya adalah dosa. Dan pada waktu itu jika tak ada apa-apa manfaat, kita sia-siakan dia. Lalu penyesalan yang dizahirkan oleh orang-orang yang akan dihukum oleh Allah, yang kita akan baca sebentar lagi, pada waktu itu penyesalannya adalah وَبَلَغْنَا, kami telah sampai kepada waktu yang engkau telah tentukan untuk kami, dan keadaan kami masih begini ya Allah. Lalu pengajaran yang kedua, hargailah waktu, hargailah masa, gunakan untuk benda yang bermanfaat untuk dunia kita, akhirat kita, untuk kebaikan dunia dan akhirat. Apakah firman Allah? Ayat ni sebenarnya kita dah baca, namun kerana beberapa hari kita tak buat, lalu sengaja saya ulang kembali. Lalu adakah penyesalan dia bermanfaat? Adakah penyesalan bermanfaat? Tidak. Penyesalan itu tidak mendatangkan sebarang manfaat. Maka apakah firman Allah Subhanahu wa taala? Firman Allah Subhanahu wa taala, qal, firman Allah, minta maaf, firman Allah, qal, firman Allah, an-naru maswaakum. Allah pada waktu itu, walaupun Allah dengar penyesalan mereka, maka firman Allah tak bermanfaat. Penyesalan pada waktu ini, an-nar, nerakalah, maswaakum, tempat kamu, nerakalah tempat kamu. Dan bagaimanakah keadaan kamu dalam neraka? Khalidina, kekal selama-lamanya, fiha, di dalam neraka, illa, kecuali, Masya Allah, apa yang dikehendaki oleh Allah. Sebenarnya ada perbahasan panjang pada perkataan Masya Allah, namun kita tak akan kupas pada waktu ini sebab rasanya telah kongsikan pada siri yang lalu. Lalu Allah Subhanahu wa taala tak terima penyesalan mereka. Walaupun mereka menyesal, pada waktu itu mereka mengaku yang mereka tidak menggunakan masa. Mereka mengaku pada waktu di dunia mereka saling tolong-menolong dalam kesesatan. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, inna, sesungguhnya, rabbaka, Tuhanmu, hakim, maha bijaksana, alim, dan juga maha mengetahui. Lalu Allah maklumkan kepada baginda Nabi SAW apa yang berlaku di dunia. Daripada pada waktu itu Allah beri peluang dan peluang dan peluang kepada manusia. Maka sebenarnya itu adalah daripada kebijaksanaan Allah. Dan bukanlah Allah tak tahu apa yang berlaku, penindasan kepada agama, apa yang berlaku, semuanya adalah Allah tahu. Semuanya adalah Allah tahu. Maka sahabat-sahabat yang dirahmati lagi dikasihi oleh Allah, kita kembali kepada perkongsian kita, tajuk kita hari ini pada ayat 129.
Firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat 129, wa kadzalika nuwalli ba'dadh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat 129 ini. Apakah firman Allah? Wa kadzalika, terjemahannya, dan demikianlah, nuwalli, kami menjadikan teman, ba'dal zalimin, sebahagian orang-orang zalim, ba'da, terhadap sebahagian yang lain, bima, disebabkan apa-apa yang kanu, adalah mereka, yaksibun, lakukan. Apakah maksud daripada firman Allah pada ayat 129 ini? Apakah maksud firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat 129 ini? Firman Allah, wa kadzalika, dan demikianlah, nuwalli walla yuwalli dalam tafsir Al-Wasit memberi makna kami menghampirkan. Memberi makna nusrah, kami akan menjadi tolong-menolong. Dan juga memberi makna taqwiyah, akan saling menguatkan. Maka firman Allah, wa kadzalika, dan demikianlah, kami menjadikan teman, kami mendekatkan, kami menjadikan tolong-menolong, kami pada waktu itu menjadikan kuat menguatkan. Siapakah? Ba'dadh zalimin, sebahagian yang zalim kepada sebahagian yang lain. Di sini ada dua makna. Apakah maksud nuwalli ba'dadh zalimina ba'da? Ada pandangan para ulama tafsir mengatakan bahawa orang yang zalim pada waktu itu mendekatkan orang zalim yang lain. Maksudnya orang zalim pada waktu itu akan dibinasakan oleh orang zalim yang lain. Ataupun rakyat yang zalim akan menjadikan dilantik oleh Allah pada waktu itu pemimpin yang zalim. Lalu itu antara makna yang pertama. Orang zalim akan mendekatkan orang zalim yang lain. Apabila rakyat sesuatu tempat itu zalim, penduduk sesuatu tempat itu zalim, zalim daripada sudut pada waktu itu tidak mentaati Allah, zalim daripada sudut mungkin ada menganiaya orang lain ataupun dirinya sendiri dengan maksiat, maka pada waktu itu Allah akan datangkan pemimpin yang zalim. Ini adalah antara pandangan yang ada dalam tafsir Al-Wasit daripada Fudail bin Iyad dan juga daripada yang lain. Lalu makna yang pertama, orang zalim akan pada waktu itu dihampirkan kepada orang yang zalim. Maka sebenarnya ada pengajaran. Lalu kalaulah pada waktu itu yang atasan berlaku zalim, maka sebenarnya kita hendaklah perbaiki diri kita. Masyarakat hendaklah perbaiki diri mereka. Orang awam hendaklah perbaiki diri mereka. Maka Allah akan datangkan pada waktu itu pemimpin yang sama seperti sikap mereka. Namun sebaliknya, maka pada waktu itu orang zalim akan mendekatkan zalim yang lain. Nuwalli memberi makna mendekatkan. Makna yang kedua adalah pada waktu itu yang zalim pada waktu itu akan membantu orang zalim yang lain. Lalu apabila berlakunya sesuatu maksiat, sesuatu kezaliman, maka pada waktu itu yang membantu orang tersebut adalah dikira orang zalim juga. Orang yang ada bahagian dalam saham maksiat itu juga. Walaupun dia kata saya sekadar tolong, saya sekadar bantu, akan ada sahamnya juga. Dan makna yang ketiga adalah pada waktu itu Allah Subhanahu wa taala maklumkan kepada Nabi, wahai Muhammad, dan begitulah cara kami membinasakan orang zalim melalui orang zalim. Maka kamu tak perlu risau, kamu hanya perlu perhatikan dan mereka akan dibinasakan sesama sendiri. Inilah tiga makna daripada sebahagian banyak makna yang lain tentang makna nuwalli. Lalu firman Allah, wa kadzalika, dan demikian itu, nuwalli, kami mendekatkan, kami menjadikan tolong-menolong, kami pada waktu itu menguatkan sebahagian yang zalim kepada sebahagian yang lain. Kenapa? Sebab apa? Bima kanu
yaksibun, disebabkan perbuatan mereka sendiri, disebabkan kelakuan mereka sendiri. Dan kemudian pada ayat berikut, sebenarnya herdikan daripada Allah kepada mereka, manusia dan juga jin yang pada waktu itu melakukan maksiat, yang tidak bertaubat, yang mensyirikkan Allah. Allah persoalkan mereka, bukankah telah datang kepada kamu utusan-utusan kami? Bukankah telah datang kepada kamu peringatan daripada kami? Dan pada waktu itu kamu tidak mengambil pengajaran daripadanya. Yang ayat 130, insya-Allah kita akan sambung kemudian insya-Allah. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang bersama. Untuk yang kali pertama join, jemput join Telegram channel Kuliah Umar Aziz. Kepada sahabat-sahabat yang mana berkelapangan, kita jumpa jam 10 pagi nanti dalam perkongsian kitab Bidayatul Hidayah. Moga-moga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.